Hi guys, Assalamualaikum. Hari ini I nak buat resepi croffle cinnamon sugar. So, kita buat sugar kita sendiri. Ini caster sugar. Okay, sebelum tu, mini croissant. Or can you standard also, defrost kan? Bagi dia lembik-lembik macam ni. Okay. And then, you panaskan you punya wafer maker. So, gula dia. Pakai caster eh, dia halus sikit. Kalau gulanya kas, yang tu dia kasar sangat. Kena banyak ke? Tak adalah, tutup pulang lah. Ya, okay, cukup. Okay, lepas tu cinnamon powder. Cinnamon powder. Kacaukan dia sama rata. Bau dia sedap, bau cinnamon ni. Okay. Ya Allah, bestnya bau dia. Okay, see, kita dah defrostkan dia dah lembik-lembik. Lulur, is it? Okay, kita lulurkan dia. Lumurkan. Lumurkan, sorry. Maaf bahasa Melayu ku, bahasa Malaysia ku. Okay, so this one dah lumur. Mas, tepat kat sini. Dengar tak bunyi sizzling dia? Kalau buat bulan puasa ni, memang menguji keimanan. Okay, letak sini. Tutup sama dia. Tunggu sampai lampu hijau. Okay, we'll be right back. Okay, dah masak. Wah, I wish that you all boleh ada kat sini. Bau dia, bau cinnamon tu memanglah sedap. Jangan dekat pula. Nanti dia letak because of the sugar tu. Bau dia. Okay, so macam mana nak makan dia? Senang je, makan macam ni. Ataupun pakai whipping cream. Ataupun cream cheese. Okay. In my case, I tak ada whipping cream apa semua. I pakai butter. Butter kan, you all tahu tak? Kita ada dua jenis juga tau. Baking butter and butter. Okay, nanti I buat video, I will explain apa dia baking butter and also butter. So, this one, panas-panas. Kita potongkan je butter. Wah, oh, sedapnya. Okay, sudah siap. Done. Ini sedap tau kalau kita minum dengan teh o ataupun dengan coffee or latte. Okay. Sila cuba guys. Bye. Take care.